Kemudian Allah bagi nikmat yang ketiga yang besar lagi. Yang saya suruh kita ni, sama-sama kita rasa syukur dengan nikmat ini. Nikmat apa dia? Nikmat faqih dalam beragama. Nikmat faqih dalam beragama, it, ini satu nikmat. Dalam hadis Rasulullah SAW sebut, Man yuridillahu bihi khairan yufaqih hufiddin. Mana-mana orang yang Allah nak bagi pada dia syurga, Allah nak bagi pada dia ni, yang disebut dengan kebaikan Allah fakihkan dia dalam beragama. Ini satu nikmat dalam hidup kita ni tanda-tanda kita fakih disebut dalam hadis yang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut lagi dalam hadis yang lain yang menunjukkan kita ni fakih dalam beragama. Apa dia tandanya? Yang pertama kita ni menjadi orang yang belajar. Kun aliman, orang yang belajar. Orang yang hidup kita ni mengajar orang. Rasulullah gambarkan demikian au mutaalliman hidup dalam keadaan belajar ataupun kalau kita tak jadi golongan kedua ni jadi golongan yang tiga. ausamian yang jenis hidup dalam keadaan mendengar sentiasa nak mendengar ini satu sifat dalam hidup orang mukmin orang mukmin diajar supaya hidup ni sentiasa hidup nak belajar nak belajar sepanjang masa bagi diri kita ni ausamian wala takurrabi'an. Jangan kamu jadi golongan keempat. Golongan keempat ni siapa dia? Mengajar tidak, belajar tidak, mendengar pun tidak. Rasulullah sebut, Fatuhlik sebangsat-bangsat manusia dipanggil. Secelaka-celaka manusia. Bila hidup dalam keadaan yang belajar pun tidak, mendengar pun tidak, mengajar pun tidak. Habis tu apa beza kamu dengan orang kafir? Apa beza kamu dengan orang yang tak beriman? Alhamdulillah, Allah pilih kita dengan nikmat ini. Nikmat yang ketiga yang besar yang saya sebut awal-awal tadi, syukurilah nikmat ini. Kerana ramai di luar sana orang tak boleh datang untuk mendengar ini. Ramai di kalangan kita tak ditarik dalam hidup ini untuk dapatkan kenikmatan ini. Lalu kita alhamdulillah Allah pilih kita untuk datang belajar, datang untuk mendengar, datang untuk kita duduk dalam majlis ilmu sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pesan pada kita kalau kamu berjalan kamu tengok ada taman pada taman-taman syurga fartaq biha kamu duduk di taman-taman syurga itu kata Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian lalu sahabat-sahabat tanya ada kata dunia ni taman syurga ya Rasulullah ada kata dunia ni taman syurga ya Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab majalisil ilm Majlis ilmu, kata Rasulullah. Majlis ilmu itu taman syurga. Jangan kalian terlepas daripada majlis ilmu. Duduk dalam majlis ilmu. Dengan tujuan apa dia? Tujuan nak suruh kita ni semakin dekat. Semakin dekat dengan Allah. Ini nikmat yang ketiga. Yang besar dalam hidup. Nikmat yang keempat. Yang besar lagi. Nikmat ulama-ulama sebut. Nikmat ikhlas dalam beragama. Ini nikmat yang besar. Yang perlu kita dapat dalam hidup kita. Biar kita dapat nikmat ini, nikmat ikhlas bila kita datang belajar ikhlas, bila kita mendengar ikhlas dalam hidup kita, bila kita berumah tangga menjadi manusia yang ikhlas. Susah ke nak jadi manusia yang ikhlas ini? Susah. Susah nak dapat menjadi manusia yang ikhlas. Susah tak susah sampai peringkat Allah turunkan surah al-ikhlas. Nak sebut gambaran susahnya nak menjadi manusia yang ikhlas. Allah jadikan surah Al-Ikhlas itu sampai peringkat bila kita baca surah Al-Ikhlas nilai dia satu per tiga Al-Quran Karim. Bila kita baca surah Al-Ikhlas dalam keadaan sekali kita baca surah Al-Ikhlas bayangkan pada kita kita baca tiga kali. Dalam hadis Rasulullah sebut bila kamu baca tiga kali sama dengan kamu membaca sebuah Al-Quran Karim dalam hidup kamu. Tapi senangkah kita baca surah Al-Ikhlas? Tak senang. Ramai di kalangan kita tak mampu nak membaca surah Al-Ikhlas. Kalau saya tanya pada tuan-tuan, siapa yang dah baca surah Al-Ikhlas pada hari ini? Tiga kali, tolong angkat tangan. Tentu ramai yang tak angkat tangan. Nak sebut gambaran, susah kita nak baca surah Al-Ikhlas. Sesusah itulah kita nak menjadi menjadi manusia yang ikhlas. Payahnya kita nak menjadi manusia yang ikhlas ini. Terutama dalam dunia yang semakin jauh, semakin jauh daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Bila kita hidup semakin jauh, semakin jauh daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni, nak jadi manusia yang ikhlas ni menjadi sukar. Dan saya nak sebut sikit lagi dalam perbincangan ikhlas ini. Kemudian kita sedang menunggu nikmat yang paling besar dalam hidup. Nikmat yang kalau kita dapat nikmat ini menandakan kita benar-benar bernilai kita hidup di atas dunia ini. Nikmat apa yang kita sedang tunggu? Nikmat redha Allah dalam hidup yang disebut dalam Al-Quran Karim bila kita dekat dengan kematian kita mulut malaikat-malaikat akan datang mereka akan sebut kepada kita ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati menunggu nikmat ini nak tunggu nikmat ni kita sedang tunggu yang ni je bila malaikat istihar ya ayatuhan nafsul mutmainnah Wahai jiwa yang tenang. Wahai jiwa yang penuh dengan kelapangan. Ya ayatuhan nafsul mutmainna. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Baliklah kamu kepada Tuhan kamu. Dalam keadaan Allah reda pada kamu. Dan kamu reda dengan ketentuan Allah pada kamu. Fadkuli fi ibadi. Masuklah kamu di kalangan hamba-hambaku. Wadkuli jannati. Dan masuklah kamu ke dalam syurga aku.